Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke Syahnun Channel. Channel yang akan membawakan PDPC pembelajaran yang khususnya kepada kimia matrikulasi ataupun pre-university. Okey, sambungan kepada pelajaran kita yang lalu iaitu chemical equilibrium. Ini ialah chemical equilibrium part 2. Kita akan melihat equilibrium constant. Our objective to interpret graph concentration against time, state the significant features of K equilibrium, relate Kc and Kp, and then determine equilibrium constant Kc and Kp, perform calculation involving equilibrium constant, equilibrium concentration and equilibrium pressures and degree of dissociation. Okay, ini adalah graph concentration versus time. Okey, kita dapati kat sini ini ialah X. X ialah reaktan dan dia terurai kepada 2Y, okey, pada masa T2. Okey, kita akan dapati bahawa okey, ini ialah X daripada X apabila dengan masa, apabila dia bertindak balas, dia akan dia punya concentration dia akan berkurang. Kemudian Y pula ialah produk, pada mulanya dia kosong and then dia akan meningkat. Okey, macam ni. Dia ada dua case lah. Ni pada T1. Pada T2 mungkin begini pula, iaitu T1 akan bersilang di sini. Dia akan berada di bawah. Maknanya dia concentration of reactant itu akan kurang berbanding dengan concentration of produk dia. Okey, boleh dua keadaan. Jadi kalau kita nak tulis dia punya Kc dia, kita akan tulis Kc sama dengan produk dia, ni produk Y to the power of 2, sebab dia ada stoichiometric coefficient, dia ada 2 sini. Y to the power of 2 divided by X, ini adalah Kc, concentration Y to the power of 2 divided by concentration of X. Okay, katakan nilai dia di sini ialah untuk X ialah 3 molar, Y ialah 2. Jadi kalau kita masuk 2 kos 2 bagi dengan 3, jadi kita akan dapat 1.3 molar. Kenapa molar? Sebab ini ialah molar kos 2 bagi dengan molar, jadi kita akan dapat molar concentration. Okay. Bagi pada suhu yang berlainan, pada suhu T1 pula, Kc dia dia akan jadi tengok concentration of product ialah 0.6, jadi 0.6 squared divided by 0.4, jadi dapat 0.9. Kesimpulan di sini yang nak beritahu bahawa apabila kita ubah suhu, nilai Kc pun akan berubah. Nampak tak? Ni T2, T1. 1.3, 0.9 molar. Kalau kita tak ubah suhu, nilai Kc tidak akan berubah. Okay. K equilibrium yang lebih dari satu ini bermaksud, dia ada maksud dia ya. More product compared to reactant at equilibrium. Ini ialah tanda equilibrium. Value of K equilibrium kalau less than 1 bermaksud more reactant compared to product at equilibrium. And value of equilibrium constant, K has no significant relationship with reaction rate or rate constant of K. Jadi kita lihat relationship between Kp dengan Kc pula. Jadi kita ambil persamaan yang ni, Ma plus Nb sama dengan Xc Yd semua. Okay, ini persamaan yang biasa. Kemudian bila kita tulis ungkapan Kp dia akan jadi macam inilah. Partial pressure of C to the power of X, partial pressure of D to the power of Y divided by partial pressure of A to the power of M and partial pressure of B to the power of N. Okay, kita tulis macam ni. Kemudian kita juga boleh tulis dia punya Kc. Ini untuk yang case yang gas lah. Cuma gas sahaja yang ada Kp dan Kc. Okay, kalau dia ialah aqueous, tidak ada Kp. Okay. Jadi ini ialah ungkapan untuk Kc dia pula. Jadi assuming ideal gas behavior lah, PV dan RT. Jadi kita akan dapati PA, iaitu partial pressure of A, kita ambil yang A saja lah, yang ini ialah number of mole of A divided by V RT. Okay. Dan kita tukarlah sebab NA over V ni ialah concentration CA. Pasal apa tu? Kita nak masuk kat sini nanti. Jadi inilah partial pressure of A equal to CA RT.
And then kita juga boleh cari partial pressure of B, partial pressure of C, partial pressure of D. Okay. Dan kalau kita masuk dalam saman itu balik, kita akan dapati yang ni tadi. Yang ni, concentration. Ya? Concentration of C. Yang ni A kan? A yang ni lah. Kalau C yang ni. Bila kita masuk, kita akan dapati jadi macam ni. Dan bila kita ni secara matematik lah, kita letakkan yang sama tu di luar, akhirnya kita akan dapati hubungan KP dengan KC bersamaan dengan KP ikut KC RT power of delta N, yang mana delta N itu bersamaan dengan X plus Y minus M plus N. X itu ialah power of product, sum of power of product minus sum power of reactant. Okay, jadi hafalah ini KP ikut KC RT delta N. Okay, contoh kita tengok sini, kita ada a mixture of iron and steam is allowed to come to equilibrium at 600 degrees Celsius. The equilibrium pressures of hydrogen and steam are 3.2 kPa and 2.4 kPa. kPa lah kilopascal. Calculate the equilibrium constant Kp for the reaction. Okay, nampak this is a heterogeneous equation. Kita ada, okay, ini solid tidak termasuk dalam ungkapan KPKC kita. Jadi yang ada cuma gas. Okay, soalan tanya, calculate equilibrium constant Kp. Okay, kita tulislah ungkapan Kp. Jadi ungkapan Kp kita, sebelum tu kita kena make sure dia berada dalam kesimbangan lah. Jadi partial pressure of hydrogen bersamaan dengan 3.2 ni ya. 3.2 kPa steam, hydrogen and steam. So hydrogen ialah 3.2, this one. Kenapa kau sempat? Nah ni, 4. And then ni pun kau sempat juga. H2O pun kau sempat. Dan akhirnya kita akan dapat Kp sama dengan 3.1. Tiada unit. Kenapa tiada unit? Sebab ini ialah kilopascal kau sempat, ni pun kilopascal kau sempat. Dia akan cancel each other. Jadi kita dapatlah Kp sama dengan 3.1 without unit. Tengok yang kedua, the equilibrium constant Kp for the decomposition of PCl5 to PCl3 and Cl2 is 1.05 at 250 degrees Celsius. If the equilibrium partial pressure of PCl3 and PCl5 are 0.875, 0.463 atm respectively, determine the equilibrium partial pressures of Cl2. Soalan ni tanya P partial pressure of Cl2. Okay. Jadi kita kena guna equilibrium constant tu. Mula-mula kita akan tulis equation lah. PCl5 gas, PCl gas pada Cl2 gas. And then kita tulis at equilibrium dia. So ini telah pun diberi, iaitu 0.463 untuk PCl5 dan 0.875 untuk PCl3. Dan kita tidak tahu Cl2 berapa dia pressure. Dia tak bagilah, sebab tu kita kena kira. Okey, mula-mula kita tulis ungkapan dulu. Kp sama dengan P berdasarkan persamaan yang ni. PCl3, Cl2, PCl5. Kita masuklah. Kp dia dah bagi. Kp dia ialah 1.05. Jadi masuk. Dan akhirnya dapatlah partial pressure of chlorine yang bersamaan 0.56 atm. Unit dia mesti sama dengan unit bagi partial pressure Cl2 dengan PCl3. Okay.